Datang pula penulis kita Al-Jamahir, iaitu Al-Biruni. Apa Al-Biruni kata? Sebenarnya semua besi, pedang-pedang yang terbaik itu datang besinya daripada Kalah. Dan kita dapati Yaman tak ada tempat peleburan besi. Saya dah confirm dengan Datuk Mukhtar. Saya kata, Prof, Yaman ada tak? Tak ada. Kita dah check, memang Yaman tak ada tempat peleburan besi. Kat mana dia ambil besi-besi tu? Ambil daripada Sungai Batu. Nak kata Sungai Batu ni dia supply besi kepada China ke daripada India, tak logik sebab sana dah ada teknologi lagi. Awal dari kerajaan Rom kuno wujudnya tamadun Sungai Batu. Bayangkan betapa lama telah wujudnya satu tamadun yang maju di Malaysia. Kat situlah. And then lama-lama arkeologi CSM macam fikir balik macam tak betul ni sebab. Jadi berapa sih usia situs Gunung Padang? Ini yang gila. Situs Gunung Padang itu jauh lebih tua daripada piramida di Mesir dan kemungkinan merupakan struktur piramida tertua di dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like, juga subscribe. Baik, di kesempatan kali ini saya akan ajak teman-teman untuk melihat beberapa cuplikan video. Salah satunya ada tamparan dari arkeologi Malaysia yang menyangkal tentang pendapat para profesor Malaysia yang menyampaikan tentang fakta sejarah di sana. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Ada seorang traveller daripada Iraq, daripada Jazirah Arabia, daripada China nak balik semula ke Iraq. Jadi dia cerita dia terpaksa singgah di satu tempat untuk sambung ke nak balik ke ni. Nama tempat itu Kalah. Dan di tempat itu ada peleburan besi. Yang besi terbaik di dunia kan? Dan besi hijab terbaik. Aku. Tengok orang Melayu dia punya tu kan. Dia punya sejarah kehebatan menempa besi itu sehingga kan disebut oleh Al-Kindi. Al-Kindi ini penulis kitab tentang besi-besi yang ada tentang pedang. Dia tulis kitab tentang pedang pada tahun 800 AD. Lebih kurang 800 AD. Dia cerita ada 3 jenis pedang terbaik dunia. Itu sebelum Masehi ya. Pedang Kalah, dia sebut Kalah lah sebab dia Kalah sebenarnya. Dan ketiga pedang India. Tetapi 100 tahun kemudian pada tahun 900 AD datang pula penulis kita Al-Jamahir, iaitu Al-Biruni. Apa Al-Biruni kata? Sebenarnya semua besi, pedang-pedang yang terbaik itu datang besinya daripada Kalah. Jadi kalau kita tengok Datuk, dia orang import lah besi tu pergi buat kat sana. Macam sekarang kita nak buat kereta, import besi daripada situ. Betul. Kerajaan apakah yang telah memerintah ini sehingga dapat membina relau-relau besi sepanjang 1000 kilometer daripada Sungai Batu ke Patani, penuh dengan relau. Jika dikeringkan Sungai Perdu tu akan nampak semua relau-relau tu muncul. Yang mana daripada kaki Gunung Jerai sampai ke Sungai Batu. Jauh tu. Ya, Datuk. Saya tak tahu macam mana saya nak explain benda ni. Tetapi cukup luar biasa. Kerajaan dulu, kerajaan Melayu, siapakah yang supervise semua tu? Turiye, saya tengok Turiye, Prof Mukhtar kata 2 juta. Saya tengok sendiri dengan mata kepala, Prof ni bukan 2 juta ni, ini lebih 2 juta. Di Perancis, Datuk, hanya ada 20 biji. Dia dah kata dah, we are the best dalam peleburan besi. Dia orang kaki propaganda. Yes. Jadi sekarang ni Datuk, kita ada 2 juta lebih, mungkin 3 juta. Tapi masalahnya orang kat sini, bila ada orang-orang yang macam ni, kau tak nak iktirafkan, kau tak nak mengangkat, kau cakap macam iya ke? Itu masalah dia orang kat sini. Mereka tak percaya tentang kebolehan bangsa mereka sendiri. Faktanya enggak ada kok. Macam tu. Dan gimana kita mau tengok percaya? Siapakah yang buat? Turiye yang 2 juta lebih tu Datuk, tidak terkurang setengah inci, tidak terlebih setengah inci. Tepatnya kiraan tu. Siapa tu supervisor tu? Siapa engineer dia? Cukup hebat.
Dan kita dapati Yaman tak ada tempat peleburan besi. Saya dah confirm dengan Datuk Mokhtar. Saya kata, Prof, Yaman ada tak? Tak ada. Kita dah check, memang Yaman tak ada tempat peleburan besi. Kat mana dia ambil besi-besi tu? Ambil daripada Sungai Batu. Walaupun batu-batu ni kan, macam kita nak cairkan dalam relau ni, dia susah lah sebab besi ni dia boleh, suhu nak cair dia tinggi. Sebelum diorang nak cairkan besi tu, diorang akan cari sekali cengkerang. Dan kenapa diorang pecahkan cengkerang ni dan kenapa diorang nak pakai cengkerang ni campur sekali dengan batu-batu besi tu untuk leburkan besi? Sebab cengkerang ni ialah kalsium karbonat. So maknanya lepas diorang dah cairkan dalam relau tu, dah pure kan, diorang terus ambil, terus jual. Tu je, diorang tak ada macam masuk dalam mall apa semua, tak ada. Itu teknologi peleburan besi di Sungai Batu. Jadi bila USM ada cuba check kan apa jenis teknologi yang dia pakai, nama dia ialah Bloomery, di mana teknologi ni berasal daripada India. Cendekiawan di USM lah, dia terfikir kenapa dekat Sungai Batu ni dia punya tapak dia tu macam berlambak sangat relau dia. Maknanya macam tapak industri sangat besar. Sebab kat atas ni saja dah ada banyak teori. Dia macam tempat yang lubang dalam relau tu untuk masuk angin. Bersepah, kat atas bersepah. Korek 5 meter pun bersepah lagi teori tu. Maknanya ramai, macam banyak, macam besar lah tapak tu, tapak industri kan. Kayak gini kok sebelum Masehi umurnya. Teknologi Bloomery ni pada India. So mungkin waktu tu ada orang kaya di India, dia datang ke Kedah Tua, dia invest teknologi tu kat situ. Maknanya macam ini gambar kayak gini kok sebelum Masehi teman-teman ya. Kita bisa ngebayangin dia. So mungkin ni adalah satu bentuk venture capitalism yang purba lah zaman India tu. Nak kata Sungai Batu ni dia supply besi kepada China ke kepada India, tak logik sebab sana dah ada teknologi tak masuk lagi akal, canggih tau. Kenapa nak ambil pada Sungai Batu? Dan Kedah Tua ni mungkin dia akan supply besi dia pada kegunaan sendiri dan juga kita Asia Tenggara lah. Sebab macam dekat area, bayangkan dekat Vietnam dengan Thailand pun diorang jumpa tau macam iron ingots apa semua tu, tapi diorang tak jumpa tempat peleburan besi. So boleh jadi iron ingots tu datang daripada Sungai Batunya industri lah. So itu cerita macam mana diorang buat lebur besi kat zaman Kedah Tua di Sungai Batu. Hasilnya sejak tahun 2009, Pusat Penyelidikan Arkeologi Global telah berjaya menemui pelbagai tinggalan yang menunjukkan bahawa satu masa dahulu ini kan cuma batu bata ini merupakan sebuah pusat ekonomi, pentadbiran dan agama yang besar. Mana bentuknya? Antara binaan yang ditemui adalah seperti jeti, bangunan pentadbiran atau syah bandar, peleburan besi dan ini nggak mungkin kalau ini ada sebelum Masehi teman-teman ya. Percaya nggak teman-teman ya kalau situs itu ada sebelum Masehi? Kayaknya tidak teman-teman ya. tapak ritual. Yang menariknya, binaan-binaan ini menggunakan bata dan atap genting. Wow. Ini membuktikan Gila. betapa maju dan tingginya ilmu dan kemahiran seni bina masyarakat pada waktu itu. Untuk memberi korang gambaran betapa awalnya tamadun ini, bayangkan ini adalah garisan masa. Dan garisan ini ialah tahun kosong. Dari tahun kosong ke hadapan adalah kurun Masihi, dan dari tahun kosong ke belakang adalah kurun sebelum Masihi. Wow. Kesultanan Melayu Melaka dan pembinaan kota Machu Picchu di Peru adalah pada kurun ke-15 Masihi. Penubuhan kerajaan Majapahit adalah pada kurun ke-13 Masihi. Pembinaan Angkor Wat di Kemboja adalah pada kurun ke-12 Masihi. Pembinaan Borobudur di Indonesia adalah pada kurun ke-8 Masihi. Pembinaan kali ketiga Hagia Sophia di Turki adalah pada kurun ke-6 Masihi. Pembinaan Colosseum di Rom adalah pada kurun pertama Masihi. Penubuhan kota Petra di Jordan adalah pada kurun ke-4 sebelum Masihi. Penubuhan kerajaan Rom kuno adalah pada kurun ke-8 sebelum Masihi. Dan lebih awal dari kerajaan Rom kuno, wujudnya tamadun Sungai Batu. Oke, ini sesuatu yang kayak mengada-ada teman-teman ya. Bayangkan betapa lama telah wujudnya satu tamadun yang maju di Malaysia pada suatu masa dahulu. Sebelum ni saya dijemput oleh pihak University Science Malaysia untuk macam ada latihan arkeologi lah di sana dan juga sedikit perbincangan tentang tamadun Sungai Batu, yakni tapak arkeologi Kedah Tua. Sebelum ni mereka macam mengatakan tapak Sungai Batu ni dia dah ada sejak tahun 788 tahun sebelum Masihi. Tapi bila diorang cek balik, diorang macam tak rasa lah setua. Tak rasa lah.
tu kan. Sebelum kita bermula cerita pasal masalah pentarikan dan sebagainya, kita kena cerita dulu apa benda tamadun Sungai Batu ni. Okey, bila cerita pasal Kedah tua, apa yang kita akan ingat ialah macam tamadun tua dekat Kedah tu kan. Maksudnya ada mungkin ada perniagaan trade, ada perniagaan di antara India dan China dan sebagainya. Jadi sebab tu kalau kita pergi kat Lembah Bujang, kita akan jumpa seramik dan juga tembikar-tembikar dari China dan sebagainya lah, dan juga duit shilling Abbasiyah pun dah ada kat situ. Tapi setakat tu je lah. So orang macam fikir macam tu lah. Rupanya ada lagi tempat lain. Macam contoh dekat Sungai Batu, kira kawasan lain lah tapi still bawah Kedah tua. Dan bila diorang buat pentarihan, kalau macam Lembah Bujang tu ada sekitar 400 tahun Masihi kan. Tiba-tiba cek dekat Sungai Batu, diorang kata 788 sebelum Masihi. Tadinya bilang 400 Masehi. Sehabis itu 700 sekian sebelum Masehi. Gila apa? Which is sangat tua lah, sebab 788 sebelum Masihi tu, time tu tamadun Rom pun nak wujud lagi. Greek pun macam tak, dia dah ada tapi dia tak, dia bukan, sebab Greek yang kita kenal ni lah sekitar tahun 500 atau 400 tahun sebelum Masihi. 788 tu dia orang macam baru nak naik lagi. Tapi Sungai Batu dah ada. Sebab benda ni dia orang buat dapat data ni sebab dia orang check pentarikan artifak dekat situ lah. And then lama-lama arkeologi CSM macam fikir balik macam tak betul ni. Sebab kenapa? First, bila kita cerita pasal sains kan, kita kena ada dua benda tau yang penting untuk menentukan data itu tepat atau tidak. Pertamanya ialah ketepatan, keduanya ialah konsistensi, ketiganya ialah sensitivity. Ada tiga benda lah. Masa dia orang buat pentarihan, adalah mungkin carbon dating atau OSL, ada banyak. Dia orang dapati, macam contoh daripada contoh macam ada berpuluh-puluh tembikar tu kan, cuma satu je yang 788 tahun sebelum Masihi. Yang lain semua sekitar 200 Masihi, 400 Masihi. Walaupun dia orang gunakan alat teknologi moden kan, which is tepat lah, sangat tepat sebab alat saintifik kan, tapi dia konsisten ke tak? Sebab kalau dia tak konsisten, kira data dia kita tak boleh terima. Sebab mungkin boleh jadi dia 788 Masihi tu, sebelum Masihi tu teknologi tu macam salah kira. Jadi pihak arkeologi SM sekarang mengatakan dia bukan, Sungai Batu tak setua tu. Sungai Batu tarikh dia mungkin lebih kurang dalam 200 hingga 400 Masihi. Sebab Sungai Batu ni, dia artifak yang ada kat situ ialah artifak relau, tempat peleburan besi lah, di mana di tempat tamadun zaman logam lah, kira Sungai Batu ni. Dan masalah pasal perpindahan teknologi antara Sungai Batu ni daripada India, sebab teknologi dia nampak rupa daripada India kan. Kalau kita tengok macam tamadun besi, tamadun logam dekat sekitar Semenanjung ataupun Asia Tenggara kan, dia start daripada atas sampai ke bawah. Macam contoh kan, dia berdekat India kan, dia bergerak ke Myanmar, kemudian dia turun ke bawah sikit dekat Thailand. Saya tak ingat nama dia, Ban.pet apa tak. So tu sekitar macam dah masuk Masihi lah, mungkin 100-200 Masihi. Lepas tu tiba dia jatuh turun kat Sungai Batu 200 Masihi. So dia turun daripada atas ke bawah. So tak mungkin Sungai Batu ni tiba-tiba 788 sebelum Masihi. Celah mana kan? Sebab tiba-tiba kat Myanmar tu baru 500, tiba-tiba Sungai Batu 788. So dia tak konsisten. Jadi USM mengatakan Sungai Batu mungkin sekitar 200 atau 400 Masihi. Itu tarikh sebenar dia lah, jangkaan dia. Cerita baru apa lagi yang terkuak? Jadi berapa sih usia situs Gunung Padang? Ini yang gila. Situs Gunung Padang itu jauh lebih tua daripada piramida di Mesir dan kemungkinan merupakan struktur piramida tertua di dunia. Saya sendiri menjadi salah satu peneliti dan menjadi ketua tim arkeologi yang menggali ekskavasi situs Gunung Padang. Mau tahu usianya? 7.200 tahun. Artinya 2.700 tahun lebih tua dari situs piramida Mesir, ya. Dan masih ada struktur lagi di bawahnya yang kemungkinan usianya lebih tua, 14.000 tahun yang lalu. Artinya 3 kali lebih tua dari piramida Mesir. Jika demikian tua, lalu apa teknologi konstruksi yang digunakan di situs Gunung Padang? Nah, di balik situs Gunung Padang ada teknologi purbakala yang sangat luar biasa. Ini menimbulkan spekulasi dan teori menarik tentang peradaban kuno dan pengetahuan mereka yang mungkin jauh lebih maju daripada yang selama ini kita pahami. Gunung Padang dibuat dengan struktur yang rumit. Yang mengejutkan bagi saya sendiri sebagai peneliti di sana, Gunung Padang awalnya bukit alami, lalu dipangkas, ditutup dengan batu-batu dan jadilah sebagai struktur buatan manusia. Struktur yang paling mudah yang tampak di permukaan tanah saat ini, itu batu-batunya dibentuk sedemikian rupa sehingga menjadi piramida tangga atau step piramid, ya. Dan di bawahnya masih ada piramida lagi yang lebih tua. Bahkan ada indikasi secara geologi dan geofisika masih terdapat 2 lapisan lagi yang lebih tua, ya, dari masa yang berbeda. Walau dibangun dahulu kala, Gunung Padang dibangun dengan teknologi dan konstruksi yang canggih.
Ketepatan dan metode penumpukan lapisan ini menunjukkan pemahaman yang mendalam tentang teknik konstruksi dan arsitektur kuno. Batu disusun rapi, teliti, presisi, dan sangat hati-hati oleh tangan manusia. Ini juga menandakan bahwa material dan tekniknya bisa bertahan lama itu luar biasa, ya, termasuk bisa bertahan terhadap gempa bumi. Nah, kalau cara buatnya dari batu dibawa dari tempat lain kali saya bahas. Oke, siapa yang membuatnya? Penelitian yang kami lakukan, termasuk saya sendiri melakukan penggalian arkeologi di situs itu, ternyata terdapat lapisan budaya berusia 5.200 tahun sebelum Masehi atau 7.200 tahun yang lalu. Fisik manusianya sudah seperti kita sebenarnya, ya. Tapi dia jauh lebih tua, ya, jauh lebih tua dari orang-orang Melayu, jauh lebih tua dari orang-orang Austronesia yang selama ini kita sebut-sebut sebagai nenek moyang kita. Demikian ya beberapa cuplikan. Ada penyangkalan dari para arkeologi yang ada di Malaysia tentang pendapat profesor Malaysia yang mengatakan situs yang ada di Malaysia itu merupakan situs yang tertua di dunia, ada sekitar 800 sekian sebelum Masehi. Ini sebelum Masehi teman-teman ya, bukan sesudah Masehi ya. Dan pendapat para profesor ini justru disangkal arkeologi di Malaysia. Terlihat sekali para profesor ini itu suka banget ngibul, suka banget ngedabrus teman-teman ya, tidak sesuai dengan fakta. Dan kalau kita bandingkan dengan situs Padang yang ada di Indonesia, ini jelas sangat berbeda sekali. Di Malaysia, situsnya itu sudah menggunakan batu bata. Berarti ini situs yang sudah ada dengan sentuhan modern lah di masa itu. Dan sementara di situs Padang itu hanya dengan batu. Teman-teman bisa bayangin, bisa menganalisa sendiri. Dan bagaimana menurut teman-teman dengan beberapa cuplikan video ini? Silakan teman-teman bisa komentar. Saya akhiri sampai di sini dulu. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.